anak lelaki penjaga Suatu masa dahulu ada bangsawan yang tinggal di tingkat atas dan ada penjaga tinggal di bilik bawah tanah. Kehidupan kedua keluarga ini sangat berbeza. Sebab pertama ialah kerana perbezaan tempat tinggal dan sebab kedua ialah perbezaan status. Tapi mereka tinggal di bawah bumbung yang sama, di jalan yang sama dan berkongsi halaman yang sama. Keluarga bangsawan itu ada seorang anak perempuan bernama Emily dan penjaga itu ada anak lelaki paling comel dalam dunia yang mereka panggil George. Dua anak kecil ini membesar bersama di bawah pokok magnolia. Dengar ni budak, kamu boleh main dengan Emily untuk buat dia gembira tapi ingat jangan cuba nak sentuh dia atau cuba rapat dengan dia. Kamu faham ke tidak? <laughs> Anak comel ayah ni. Kamu dilahirkan untuk bersama seorang raja. <laughs> hari demi hari dan mereka semakin membesar. Anak penjaga itu membesar menjadi seorang lelaki yang sangat tampan dan segak dengan rupa parasnya yang indah dan cukup menawan anak perempuan bangsawan itu pula menjadi seorang jelitawan dengan kecantikan yang mempesonakan semua yang memandang. Am um, abang tahu tak bang, hari tu si George bagi anak perempuan keluarga bangsawan kat rumah atas tu roti yang langsung tak ada daging atau keju. Tapi gadis tu kata ia sedap sangat. Tapi kalau mak ayah dia nampak, habislah kita ni bang anak lelaki kita dah cukup besar untuk cari kerja. Kita kena cari kejayaan bagus untuk dia ya. Tapi rumah kita ni mesti sunyi kalau dia tak ada. Lagipun dia belum habis belajar melukis lagi. Kan guru lukisan dia pesan, biar dia kejar impian dia, baru dia akan berjaya dan buat kita gembira nanti. Macam apa yang ibunya cakap, George memang suka melukis. Dia mahir menggunakan pensel untuk melukis dengan baik. Lukisan pertamanya diberikan pada Emily. Hei, awak tahu tak, George? Lukis gambar hitam putih je memang membosankan tahu. Guna krayon ni lukisan mesti cantik. Tapi krayon tu awak yang punya. Ambil je lah tapi nanti awak kena buat banyak lukisan untuk saya. <tuh> Baiklah, saya akan buat lukisan tercantik untuk awak. Jadi George mula melukis istana-istana lama dengan bumbung yang bulat yang bersinar indah di bawah sinaran cahaya mentari. Pagoda 16 tingkat itu ada loceng di setiap tingkat dan dindingnya dihiasi batu mama yang ada tangga di sekelilingnya. Masih tak cantik, masih tak cantik awak kena lukis dengan lebih baik lagi. Kalau awak bagi lukisan hodoh lagi, saya akan koyakkannya. Faham tak? Jadi, awak koyak ke lukisan lama yang saya bagi? Ya, yeah, semua saya koyak. Emily hanya bergurau dengan George sebenarnya. Dia tunjukkan lukisan George kepada seorang profesor di sebuah akademi diraja. Raja. Dan profesor itu tak sabar nak berjumpa dengan George. Apa khabar ya anak muda comel? Saya dah tengok lukisan kamu tahu. Banyak lagi yang boleh diperbaiki. Jadi awak jangan risau lagi. Awak boleh datang je ke tempat saya untuk belajar melukis supaya kamu boleh melukis dengan lebih baik lagi. Saya rasa kamu lebih cenderung pada seni bina. Oh, betul ke? Di akademi diraja ini, George belajar lebih rajin daripada semua pelajar di situ. Bila profesor dah tak boleh ajar apa-apa lagi, dia hantar George belajar di luar negara, di sebuah tempat yang sangat jauh. Kalau saya tahu ni, baik dia belajar benda lain. Jadi dia boleh tinggal dengan kita. Bila dia akan pulang dari luar negara, harap umur saya masih panjang untuk jumpa dia. Oh, hanya dialah satu-satunya anak saya ni. Tapi sayang, ini untuk kegembiraan dia dan juga untuk menjamin masa depan dia tu. Terima kasih sebab cuba tenangkan hati saya ni, bang. Tapi saya tahu abang pun rasa sedih macam saya. Betul kan, bang? Selamat tinggal, George. Moga selamat pulang ke pangkuan kami, ya. Selamat tinggal mak, ayah. Selamat tinggal semua. Kami sayang kamu sangat, tahu tak? Selamat tinggal Emily. Selamat jalan George. Saya tahu awak sangat berbakat. Tolong jangan pergi lama sangat ya. Saya masih belum siapkan gambar terbaik saya lagi. Saya janji akan bagi pada awak bila saya pulang nanti, Emily. Semasa di luar negara, George belajar dengan tekun dan menjadi pelukis yang semakin hebat. Dia sentiasa mencari jalan untuk baiki lukisannya agar semakin unik dan cantik. Setiap bulan, George akan terima surat yang ditulis Emily bagi pihak ibunya. Setiap pucuk surat bagaikan mentari yang menyinari jiwanya. Tapi surat yang diterima hari ini berbeza pula keadaannya. Surat itu memaklumkan yang ayah George baru meninggal dunia. Ibunya menyuruh George fokus dengan pembelajarannya sebab Emily dah ambil alih semua tugasan ayahnya dan menjaga ibunya dengan baik sekali. George bertekad untuk belajar dengan bersungguh supaya dia boleh pulang dengan kejayaan dan berjumpa ibunya semula. Akhirnya tiba hari di mana George berjaya menamatkan pembelajarannya dan pulang. Semua memori lama kembali sebaik dia berdiri di depan rumahnya dan pokok magnolia di mana dia membesar bersama Emily. Kamu dah balik. Lama betul ibu tunggu kepulangan kamu. <laughs> Mesti lama saya pergi. Ibu nampak dah makin tua. Terima kasih banyak Emily sebab tolong jaga ibu saya semasa saya tak ada. Ibu awak seorang yang baik. Kagum saya tengok betapa sayangnya dia pada anaknya. Saya tahu segalanya pasal awak sebab dia suruh saya baca semua surat yang awak tulis untuk dia. Lagipun Masa kita kecil, awak baik sangat dengan saya. Banyak juga lukisan awak, awak bagi kat saya, George. Ini lukisan terbaik saya. Ia untuk awak, Emily. Saya lukis sebuah istana yang ada, yang ada segala keindahan. Sebuah istana di alam dongeng. Ini tempat tidur awak. Dan sini pula, tempat awak menari dan tempat main piano. Tapi tempat awak kat mana? Hah? Tempat saya? Awak ada di sini, di sini dan sini. Di mana saya ada, awak ada. Faham tak? Faham kan? <laughs> Emily, sudi jadi isteri saya? Oh, tengoklah tu George. Dah besar dah dia. Jadi nampaknya kamu dah habis belajar dan balik ke rumah, ya? Apa saja hajat kamu ada, saya akan tunaikan nanti. Tuan, izinkan saya untuk jadikan Emily isteri saya. Apa kamu kata? Berani kamu cakap macam ni pada keluarga kami? Anak seorang penjaga ada hati nak kahwin dengan anak seorang bangsawan. Kamu jangan nak mengarut. Kamu anak orang miskin je. Jangan nak berangan lah. Kamu ni memang muka tak tahu malu. Kesian betul anak mak ni. Mak faham kalau kamu terasa berani betul dia nak memalukan keluarga kita ni. Dahlah tu jangan nak menangis lagi. Lupakan apa yang dia cakap tu. Mak saya takkan berhenti menangis kalau mak dan ayah tak izinkan kami berkahwin. Hey, apa yang kamu cakapkan ni Emily? Kamu dah hilang akal ke ha? Apa dah jadi pada dunia sekarang ni? Mak macam tak percayalah. Tiba-tiba, ada wakil daripada raja muncul. Tapi wakil itu bukan nak berjumpa dengan lelaki bangsawan, tapi dengan George anak seorang penjaga biasa. Menurutnya, Raja menitahkan agar Josh datang ke istana dan menjadi penasihatnya. Raja juga memilih Josh Profesor Akademi di Raja di mana Josh akan memantau semua kerja-kerja seni bina di seluruh negara itu. Tolong beritahu Raja yang saya berbesar hati. <coughs> eh, hey, Josh. Uh, um, Profesor? sebagai seorang yang dipilih raja untuk jadi penasihatnya semestinya layak jadi menantu saya jadi saya restui pernikahan kamu dengan anak saya Emily Betul ke terima kasih tuan Dia bukan seorang lelaki yang sembarangan tapi anak kepada satu keluarga yang berbakat Ya betul tu George dan Emily pun berkahwin dan dikurniakan anak lelaki yang comel dan mereka hidup bahagia selama-lamanya dengan bakat dan kesungguhannya dia menjadi seorang yang berjaya apapun memang tak rugi untuk bercerita tentang si anak lelaki seorang penjaga